hari ini ialah imperialisme barat di Asia Tenggara. Okey, sebelum kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu ingin tayangkan bendera negara-negara barat. Ada 5 negara di sini. Bendera yang pertama ni, nombor pelajar nombor 1 dari kumpulan 1. Negara Belanda, cikgu. Negara Belanda. Ya, tepat sekali. Silakan duduk. Saya, cikgu. Itu bendera negara Portugal. Negara Portugal. Ya, Sakinah. Tepat sekali. Tujuan cikgu menayangkan bendera-bendera ini adalah berkaitan dengan objektif pembelajaran kita pada hari ini. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah pelajar akan dapat memahami imperialisme barat di Asia Tenggara. Kriteria kejayaan kita yang pertama ialah pelajar dapat menyatakan maksud imperialisme. Yang kedua, menyenaraikan negara-negara barat yang terlibat dalam imperialisme di Asia Tenggara. Dan seterusnya, menghuraikan faktor-faktor imperialisme barat di Asia Tenggara. Kita mulakan dengan aktiviti kita yang pertama, 1-2 group. Pelajar harus berfikir secara individu, kemudian dengan pasangan anda dan dalam kumpulan. Cikgu berikan masa 5 minit. Pelajar haruslah mencari maksud dan ciri-ciri imperialisme. Menggunakan kaedah 1-2 group yang melibatkan individu, pasangan dan kumpulan. Seterusnya, share and turn. Pelajar boleh berkongsi idea dalam kumpulan, kemudian membentangkannya di hadapan. Dan seterusnya, saya menggunakan mind and combine. Okey, masa dah tamat. Give me 5. Okey, kami gunakan tanda give me 5 yang menandakan isyarat senyap, menandakan pelajar harus bersedia dari segi fizikal yang melibatkan tangan, mata, kaki, badan dan juga mulut. Selepas menunjukkan tanda give me 5, pelajar diminta senyap dan menumpukan perhatian terhadap pembelajaran mereka. Siapa yang nak cuba jawab? Apakah yang anda faham tentang imperialisme? Negara barat mengambil negara orang lain, cikgu. Negara barat mengambil negara orang lain. Ya, terima kasih Nisa. Seterusnya, pada pandangan saya pula, imperialisme ini adalah meluaskan pengaruh dan wilayahnya dengan menjajah negara lain. Ya. Jadi kita bezakan jawapan di sini ya, jawapan Nisa dan jawapan Aidil. Jawapan siapakah yang paling tepat? Aidil. Jawapan Nisa tidaklah salah, tapi jawapan Nisa mengambil negara orang kita terima sebagai jawapan yang munasabah. Tetapi jawapan yang tepat ialah jawapan Aidil. Imperialisme bermaksud meluaskan pengaruh dan wilayahnya dengan menjajah negara lain. Ya, tepat sekali. Sekarang, soalan yang ketiga. Bilakah bermulanya imperialisme silam? Ya, Kamal? Imperialisme silam bermula pada abad ke-15. Ya, bermula pada abad ke-15. Seterusnya, Portugal datang ke Melaka untuk mendapatkan apa? Siapa boleh jawab? Bahan rempah. Untuk mendapatkan rempah. Jadi, Portugal merupakan kuasa barat yang mula-mula datang ke tanah Melayu, terutamanya negeri Melaka, untuk mendapatkan bahan-bahan rempah. Okey, siapa yang boleh senaraikan negara-negara barat yang pernah datang ke Asia Tenggara? Siapa nak cuba jawab? Ya, Liana, silakan. Negara yang lain ialah Belanda, Sepanyol, Britain, Amerika Syarikat dan Perancis. Ya, terima kasih. Negara-negara barat ini pernah datang ke Asia Tenggara untuk menjajah negara-negara di Asia Tenggara. Jadi sekarang, tercapai kriteria kejayaan kita yang pertama, iaitu menyatakan maksud imperialisme
dan yang kedua menyenaraikan negara-negara barat yang terlibat dalam imperialisme barat di Asia Tenggara. Seterusnya, kita teruskan dengan aktiviti kita yang kedua iaitu share and turn. Pelajar boleh berbincang dalam kumpulan dengan menggunakan buku teks dan kaedah peta pemikiran. Pelajar boleh mencari isi, huraian dan faktor-faktor imperialisme. Sebelum mulakan, cikgu nak tanya, kesemuanya ada berapa faktor imperialisme di Asia Tenggara? 6. Ya, tepat sekali. Cikgu nak Karman cuba jawab 2 daripada 6 faktor. Faktor yang pertama ialah kekayaan bahan mentah dan kedudukan strategik, cikgu. Ya, tepat sekali. Seterusnya, Selepas itu revolusi perindustrian dan sistem pengangkutan dan perhubungan. Ya, tepat sekali. Selain itu, beban orang putih dan tugas menyebabkan tamadun dan persaingan kuasa-kuasa barat. Ya, tepat sekali. Sekarang, pelajar boleh mulakan aktiviti kumpulan share and turn. Cikgu sudah pun meletakkan kertas majung beserta dengan tajuk yang perlu anda lengkapkan dengan pen marker. Boleh mula sekarang. 5 minit dari sekarang. Give me 5. Okey, kita teruskan dengan pembentangan kumpulan 1. Persilakan kumpulan 1. Okey, persilakan. Salam sejahtera semua. Kami daripada kumpulan 1 ingin membentangkan tentang kekayaan bahan mentah yang juga merupakan faktor imperialisme barat di Asia Tenggara. Okey, untuk dua buah negara yang berbeza iaitu Tanah Melayu dan juga Indonesia, sumber utama mereka adalah sama iaitu biji timah. Ini menyebabkan dua buah negara barat menjajah ke negara mereka untuk memonopoli biji timah itu. Seterusnya ialah negara Thailand. Untuk pengetahuan semua, Thailand ni merupakan negara yang anti penjajah dan tiada negara barat yang datang ke negara Thailand. Tapi negara Thailand ni kaya dengan kayu jati dan juga biji timah. Seterusnya adalah Burma. Burma dijajah oleh British. British jajah Burma untuk mendapatkan sumber kayu jati daripada Burma. Seterusnya, sumber utama bagi negara Filipina ialah tebu dan kelapa. Okey, sesiapa faham, angkat tangan thumbs up. Konsep thumbs up digunakan untuk menguji kefahaman pelajar di akhir pembelajaran. Thailand mempunyai biji timah dan kayu jati, tetapi Thailand tidak pernah dijajah oleh mana-mana kuasa barat. Seterusnya, Burma mempunyai kayu jati, Filipina mempunyai tebu dan kelapa. Pada pendapat pelajar, mengapakah kuasa barat berebut-rebut untuk mendapatkan biji timah? Untuk perusahaan pengetinan makanan. Ya, untuk industri pengetinan makanan. Okey, seterusnya, kayu jati digunakan untuk apa? Untuk membuat perabot. Ya, tepat sekali. Seterusnya, persilakan kumpulan 4. Selamat sejahtera. Hari ini, kumpulan kita orang nak bentangkan pasal persaingan kuasa-kuasa barat. Negara-negara imperialisme barat ingin menjadi kuasa besar dan meluaskan pengaruh wilayah. Yang kedua ialah semakin luas tanah jajahan, sanjungan semakin tinggi. Yang ketiga, dengan meluaskan tanah jajahan, mereka berpendapat ianya melambangkan kekuasaan dan kekayaan mereka. Faham tak? Kalau faham, thumbs up. Ada apa-apa nak tambah ataupun soalan? Mengapakah kuasa-kuasa barat bersaing untuk meluaskan pengaruhnya di timur? Untuk jawapannya, dia sebenarnya semakin konsep dia semakin banyak tanah jajahan, semakin tinggi sanjungan. Jadi diorang ni berebut nak menjajah negara orang untuk dihormati. Tu je. Syikin,
Ini reward untuk kumpulan 4. Reward chat pada hari ini saya gunakan dengan memberikan hadiah kepada pelajar. Reward chat ni bertujuan untuk menggalakkan pelajar menyumbangkan idea, berkongsi idea dan membentang. Ganjaran ini merupakan satu sokongan moral yang kita berikan kepada pelajar untuk tampil ke hadapan dan berani bersuara. Kita teruskan dengan aktiviti kita yang seterusnya, iaitu teka silang kata. Di atas meja pelajar, cikgu sudah pun letakkan sekeping sampul surat yang mengandungi soalan teka silang kata. Seterusnya, saya telah menggunakan teka silang kata untuk mengukuhkan kefahaman pelajar tentang pengajaran dan pembelajaran hari ini. Give me 5. Okey, siapa nak cuba jawab soalan 1? Bacakan soalan dan jawapannya sekali. Ya, Izzat, silakan. Imperialisme meluaskan pengaruh dan wilayah dengan menjajah sesebuah negara untuk kepentingan tertentu. Jawapannya imperialisme. Jawapannya imperialisme, betul tak? Betul. Okey, betul jawapannya. Imperialisme bermaksud meluaskan pengaruh dan wilayah dengan menjajah negara-negara tertentu. Okey, Izzat, bila mulanya imperialisme silam? Ia bermula pada abad yang ke-15. Bermula abad ke-15. Ya, tepat sekali. Sekarang kita teruskan dengan soalan kemahiran berfikir aras tinggi. Soalan yang pertama ialah, apakah bentuk imperialisme yang wujud pada masa kini? Sekarang, cikgu nak pelajar menggunakan placemat, menggunakan kaedah mind and combine untuk menjawab soalan 1. Give me 5. Okey, kita teruskan dengan soalan kemahiran berfikir aras tinggi ya. Awak jangan anggap imperialisme pada masa kini sama dengan imperialisme yang dulu-dulu tu. Imperialisme yang dulu-dulu tu mengambil tanah jajahan, mengambil barang mentah orang lain. Tetapi imperialisme pada masa kini berbeza sikit daripada yang dulu. Apa yang bezanya? Imperialisme sekarang telah mempengaruhi fikiran dan minda kita. Okey, kita cuba jawapannya. Cikgu nak wakil daripada setiap kumpulan sampaikan pendapat anda. Okey, kumpulan pertama. Bentuk imperialis yang baru ialah pergaulan bebas. Pergaulan bebas. Cuba terangkan, Fatiha. Pergaulan bebas ni melibatkan antara dua jantina yang berlainan iaitu lelaki dan perempuan. Mereka ni bermaksud pergaulan bebas ni adalah mereka menghabiskan masa bersama-sama tanpa batasan. Diorang bergaul bersama-sama. Okey, ya, betul, tepat sekali. Terima kasih, Fatiha. Seterusnya, kumpulan dua. Kebanyakannya masyarakat sekarang ni lebih gemar berkunjung ke restoran-restoran barat seperti Subway, McDonald's, KFC. Berbanding dengan restoran-restoran yang menjual makanan tradisi Malaysia. Okey, Subway, KFC, pizza, pelajar sekarang pun lebih suka makan makanan ala barat daripada mencuba makanan timur, betul tak? Betul. Soalan kemahiran berfikir yang kedua ialah, nyatakan cara-cara untuk mengatasi imperialisme pada masa kini. Tadi pelajar sudah menyatakan apakah masalah yang berlaku sekarang, macam gejala sosial, okay, vandalism, terpengaruh dengan makanan ala barat, makanan cara berpakaian barat. Jadi, apakah cara untuk mengatasi penjajahan minda yang berlaku pada masa kini? Okey, seterusnya kita boleh dapatkan khidmat kaunseling. Khidmat kaunseling ni kita boleh dapatkan dari mana, Hakim? Contoh remaja. Remaja di sekolah dia menyediakan guru kaunseling. So, remaja sekarang boleh mendapatkan khidmat daripada guru-guru kaunseling. Boleh mendapatkan khidmat kaunseling daripada guru-guru di sekolah masing-masing. Okey, terima kasih, Hakim. Yang ketiga ialah media massa perlu memainkan peranan yang penting dengan menapis filem-filem yang dibawa masuk dari barat. Okey, contohnya apa yang perlu ditayangkan oleh media massa? Filem-filem yang berunsur keagamaan, pendidikan dan semangat patriotisme. Okey, tepat sekali, Helmi. Terima kasih. Kesemuanya kesan negatif. Keenam-enam kumpulan memberikan kesan negatif.
Imperialisme bermaksud penjajahan minda yang berlaku pada masa kini. Betul tak? Betul kan? Jadi tak ada ke apa-apa kesan positif daripada kedatangan kuasa barat ke negara kita? Ada. Okey, siapa nak cuba jawapan? Saya telah menggunakan kaedah bertanya. Contohnya saya mengemukakan soalan kemahiran berfikir aras tinggi untuk memudahkan pelajar membezakan idea mereka dengan isu-isu semasa. Mereka boleh menyampaikan pendapat mereka dan menjawab soalan kemahiran berfikir di samping berkongsi pendapat dengan pelajar yang lain. Kebaikannya adalah ia memberikan kita peluang untuk menjalinkan hubungan diplomatik dengan negara-negara barat dan ia juga dapat memajukan negara kita dari segi bidang sains, teknologi dan sebagainya. Okey, ya, tepat sekali. Siapa nak cuba lagi jawapan lain? Ya, Atika. Okey. Yang kedua pula ialah berkongsi pendidikan. Ada di antara pelajar kita yang belajar di luar negara dan diorang juga belajar cara-cara pendidikan di barat. Okey, ya, tepat sekali. Jadi, imperialisme merupakan penjajahan negara-negara yang mempunyai bahan mentah. Itu zaman dulu. Pada zaman sekarang, imperialisme bermaksud penjajahan minda kita. Jadi, ada kesan positif dan ada kesan negatif. Okey, sekiranya pelajar mempunyai soalan, pelajar boleh kemukakan soalan anda sekarang dan tampalkan di parking lot yang telah kita sediakan. Seterusnya, kami menggunakan parking lot untuk membolehkan pelajar mengemukakan sebarang kemusykilan tentang pembelajaran pada hari ini. Jadi hari ini, tercapai tak objektif pelajaran kita hari ini? Tercapai. Apakah objektif pembelajaran kita pada hari ini? Belajar akan dapat memahami imperialisme barat di Asia Tenggara. Menyatakan maksud imperialisme. Yang kedua, menyenaraikan negara-negara barat yang terlibat dalam imperialisme di Asia Tenggara. Dan yang ketiga, menguraikan faktor-faktor yang mempengaruhi imperialisme di Asia Tenggara. Pengalaman hari ini yang saya dapat belajar banyak benda tentang imperialisme barat di Asia Tenggara dengan menggunakan kaedah abad 21. Aktiviti dalam sekolah manah yang paling saya suka pada hari ini ialah 1-2 group. Kami satu kumpulan dapat berbincang dan bekerjasama antara satu sama lain dengan ahli kumpulan. Contohnya, saya tidak memahami bagaimana sejarah ini berlaku dan kawan-kawan sekumpulan akan membantu memberitahu sejarah itu. Aktiviti yang saya suka hari ini adalah Think Pair Share di mana saya boleh berkongsi pendapat saya dengan kawan sebelah dengan satu kumpulan saya sendiri. Selain itu, saya juga dapat tambah pengetahuan. Bila saya tak faham, saya akan tanya rakan-rakan yang lain sama ada di belakang saya ataupun grup kumpulan di sebelah saya.